Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tumbuh cermai di hujung puri datang umai pekenal diri. Terus bersama 15 Minit MMTV edisi 4 November 2022. Tidak sampai 24 jam sebelum penamaan calon pilihan raya umum ke-15, status beberapa tokoh dan nama besar politik negara masih menjadi tanda tanya. Beberapa pihak masih menjangkakan kejutan di beberapa kawasan parlimen yang menyaksikan penyandang sebelum ini berkemungkinan bertanding bebas atau parti berbeza selepas digugurkan parti asal. Datuk Seri Syahidan Kasim dan Datuk Ismail Abdul Muttalib yang digugurkan oleh Barisan Nasional akan bertanding atas tiket Perikatan Nasional bagi mempertahankan Parlimen Arau dan Maran. Selain itu beberapa kerusi parlimen akan turut menjadi tumpuan seperti Tanjung Karang, Padang Besar, Pasir Salak, Ketereh, Batu, Bentong dan Sungai Buloh. Desas-desus Tan Seri Noh Omar yang berkemungkinan digugurkan untuk Parlimen Tanjung Karang masih menjadi tanda tanya sama ada beliau akan tetap memfailkan borang pencalonan esok. Penamaan calon pilihan raya umum ke-15 esok akan menyaksikan lebih seribu calon bersaing untuk 222 kerusi parlimen dan melibatkan 59 kerusi Dewan Undangan Negeri di Perak, 42 di Pahang dan 15 di Perlis termasuk satu di Dun Bugaya, Sabah dalam pilihan raya paling sengit dalam sejarah negara. Calon perlu mengemukakan kertas penamaan masing-masing antara jam 9 hingga 10 pagi yang akan disahkan oleh pihak SPR sebelum bermulanya persaingan untuk menguasai Putrajaya. Penyandang Parlimen Sungai Buloh R. Sivarasa mengesahkan faktor kesihatan menjadi punca beliau tidak dicalonkan semula untuk mewakili Pakatan Harapan pada Pilihan Raya Umum ke-15 kali ini katanya beliau akur dengan keputusan presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim dan meminta agar pertikaian beliau tidak dicalonkan dapat dihenti keran kerana apa yang lebih penting adalah untuk menumpukan kemenangan PH membentuk kerajaan persekutuan PKR sebelum ini mencalonkan timbalan ketua penerangan 1 Datuk R Ramanan di Parlimen Sungai Buloh namun memberi bayangan parti itu berkemungkinan menukar calon selepas Barisan Nasional menamakan Khairi Jamaluddin sebagai calon parti itu. Dalam perkembangan Berkaitan, Khairi berkata beliau telah mengisytiharkan hartanya sewaktu memegang portfolio Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi sebelum ini. Malah data jumlah aset beliau juga masih ada di dalam laman sesawang SPRM. Beliau menjawab kenyataan timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli yang meminta semua calon yang bertanding supaya mengisytiharkan aset masing-masing. AMNO akan mengambil tindakan terhadap penyandang parlimen Arau Datuk Seri Syahidan Kasim dan penyandang parlimen Maran Datuk Seri Ismail Abdul Mutalib yang bertanding pada pilihan raya umum ke-15 atas tiket Perikatan Nasional. Naib presiden AMNO Datuk Seri Mazi Khalid yang kecewa dengan tindakan dua pemimpin AMNO itu menegaskan kedua-dua pemimpin itu jelas melanggar perlembagaan AMNO dan Barisan Nasional. Pada PRU lalu, Syahidan memenangi kerusi Parlimen Arau dengan majoriti 4,856 undi selepas mengalahkan Datuk Dr. Abdul Rahman Daud PKR dan Hashim Jasin PAS. Ismail yang juga timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan menang di Parlimen Maran dengan majoriti 3,763 menewaskan Hasnan Harun PAS dan Ahmad Fahri Ahmad Nordin. Bagaimanapun, pada pilihan raya umum ke-15, nama mereka digugurkan dan digantikan oleh Rozabil Abdul Rahman sebagai calon di Parlimen Arau, manakala Datuk Seri Syah Haziza Syamsuddin di Parlimen Maran. Pengurusi Barisan Nasional Selangor Tan Sri Noh Omar malam tadi hanya menyerahkan 21 daripada 22 watikah kepada calon untuk bertanding di kerusi parlimen di negeri itu pada PRU15. Beliau memaklumkan tidak menerima watikah daripada Barisan Nasional Pusat untuk diserahkan kepada Datuk Habibah Muhammad Yusof yang dipilih sebagai calon bagi mewakili BN di parlimen yang disandangnya selama enam penggal. Hari ini, hantaran beliau dalam laman Facebook menjelaskan namanya digugurkan sebagai calon menerusi media sosial. Ujiannya, beliau menemui Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi pada selasa lalu namun diminta menunggu selama dua hari untuk mengetahui keputusan parti. Tambahnya, beliau akan memberikan penjelasan berhubung isu itu kepada pengundi dan barisan jentera BN dalam majlis sesi pengenalan calon BN Tanjung Karang hari ini dia menunggu daripada pagi sampai malam ni menunggu panggilan daripada presiden parti saya pun wasap presiden parti untuk berbincang dengan saya sebagai ialah pengurus perhubungan dengan Islamo dan juga untuk uh, parlimen tanah sekarang tapi tidak ada tidak ada respon saya pun cuba mungkin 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 presiden busy Allah alamlah Mungkin Presiden juga sibuk dan sebagainya Saya tunggu sampai malam ni Jadi hanya tadi dah pukul 8 Bila saya dimaklumkan keluar lah Semarai Daripada Barisan Nasional Yang tengok tanggung karang dah dikalun media mulia sedang berhati di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi Utusan Malaysia dan juga Cosmo berita-berita berkenaan isu semasa politik hiburan sukan hmm. laporan Berbagai segmen seperti program diskusi dan bual bicara korang yang dipaparkan berkonsepkan hmm. pemikiran baru hmm. dan suara kontemporan kita dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami Utusan Online dan Cosmo Online Seramai 31,183 petugas polis diraja Malaysia PDRM serta aset drone akan digerakkan bagi memastikan keselamatan dan ketenteraman awam sempena hari penamaan calon PRU15 esok. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam Bukit Aman, Datuk Seri Hazani Ghazali berkata, ia melibatkan tugas pemantauan oleh petugas beruniform dan tidak beruniform serta unit drone PDRM. Beliau yang juga Pengarah Operasi PDRM bagi PRU15 berkata, pihaknya bersiap siaga bagi memastikan keselamatan dan ketenteraman awam terjaga sepanjang proses penamaan calon PRU15. PDRM turut menyeru semua pihak yang terlibat agar memberi kerjasama dalam mematuhi undang-undang serta mengelak daripada melakukan sebarang provokasi. Bukan tidak sayang anak tetapi itulah pengorbanan seorang ibu tunggal yang terpaksa membawa anaknya yang juga orang kurang upaya OKU bersama ketika bekerja sebagai penghantar makanan. Menurut Azimah Abdul Rahim, dia pernah menghantar anaknya itu untuk dijaga 11 pengasuh sebelum ini, namun terpaksa menghentikannya kerana tidak sanggup membahayakan nyawa anaknya itu. Tambahnya, Nur Ainuz Zahirah sebelum ini pernah diberi ubat batuk gara-gara pengasuh yang diupahnya tidak tahan menjaga anaknya yang berusia 6 tahun itu. Kata Azimah dia tidak peduli dengan kritikan yang dilemparkan masyarakat seolah-olah dirinya tidak sayang anak kerana selagi ada kudrat dia akan membawa bersama anaknya itu walaupun pernah dimarah pelanggan kerana lewat menghantar makanan. Imran Khan menuduh Perdana Menteri Pakistan Shahbaz Sharif sebagai dalang di sebalik konspirasi untuk membunuhnya selepas beliau ditembak semasa mengutai perarakan politik kemarin. Ketika kejadian Imran sedang memberikan ucapan di Bandar Wazirabad, Timur Pakistan apabila seorang penyerang melepaskan tembakan. Beliau dikejarkan ke hospital segera selepas apa yang disifatkan seorang pembantunya sebagai cubaan jelas untuk membunuh Imran. Seorang pembantu Imran yang lain, Asad Umar berkata, bekas Perdana Menteri itu percaya bahawa Sheikh Base dan pegawai risikan Major General Faisal Nasih bertanggungjawab di sebalik insiden itu. Suspek dikenali sebagai M Navid dari Sodra ditahan bersama sepucuk pistol berukuran 9 mm dan dua kelopak senjata api kosong. Meskipun laporan awal memberitahu terdapat dua penyerang, suspek mendakwa dia bertindak secara solo dan hanya menyasarkan bekas perdana menteri itu. Seorang ahli pemuliharaan marin yang bersiap sedia untuk terjun ke laut nyaris memasuki mulut seorang jerung selepas haiwan itu muncul secara tiba-tiba di tepi bot dinaikinya. Berdasarkan rakaman sebuah video, ahli biologi marin bernama Ocean Ramsey yang bersedia untuk terjun dari bot sedikit terkejut selepas melihat seekor jerung harimau muncul secara tiba-tiba dan membuka mulut seperti ingin menyerang mangsa. Ramsey bagaimanapun hanya tertawa dan menyapa jerung yang telah lama dikenalinya selama 20 tahun serta dinamakan sebagai Queen Nikki. Ahli biologi itu mengakui menyayangi jerung harimau berkenaan dan membesar pada usia remaja yang sama. Kembali lagi, bank-bank mula menyemak semula kadar rujukan masing-masing susulan pengumuman kenaikan kadar dasar semalaman OPR oleh Bank Negara Malaysia kepada 2.75% daripada 2.50% semalam. RHB Banking Group dan Public Bank akan menyemak semula kadar asas standard SBR, kadar asas BR dan kadar pinjaman asas BLR sebanyak 25% mata asas RHB RHB Bank berkata SBR akan dinaikkan kepada 2.75% daripada 2.50%, BR kepada 3.50% setahun daripada 3.25% dan BLR kepada 6.45% setahun. Public Bank pula berkata SBR akan menjadi 2.75% manakala BR akan dinaikkan kepada 3.27% daripada 3.02% dan BLR akan dinaikkan kepada 6.47%. Afin Bank Berhad berkata Afin Bank, Afin Islamic Bank Berhad dan Afin Huang Investment Bank Berhad akan turut menaikkan kadar rujukan mereka sebanyak 25 mata asas manakala kadar deposit tetap Afin Bank dan kadar deposit air berjangka Afin Islamic akan turut dinaikkan. Pengeluar kereta National Proton Holdings Berhad Proton menjual sebanyak 13,013 unit kereta domestik dan eksport pada Oktober lalu sekaligus melonjakkan jumlah jualan kepada 115,366 unit. Jumlah berkenaan meningkat sebanyak 33.10% mengatasi jualan yang dicatatkan sepanjang 2021 sebanyak 114,709 unit dan merupakan jualan terbaik Proton sejak 2014. Menurut Proton, syarikat menduduki tempat kedua bagi jualan Oktober dalam pasaran dengan anggaran pegangan pasaran sebanyak 21.1% namun angka pegangan pasaran merosot sedikit kepada 19.9%. Bagi segmen SUV pula, Proton muncul jenama SUV paling laris di Malaysia sebelum mencapai tempoh 4 tahun melancarkan SUV pertamanya pada 12 Disember 2018. Legenda bola sepak Itali Paolo Maldini cukup beremosi menyaksikan AC Milan mara ke peringkat kalah mati Liga Juara-Juara buat kali pertama dalam tempoh 9 tahun selepas membenam RB Salzburg 4-0 di San Siro. Menghabiskan seluruh karier di Milan dari 1985 hingga 2009, Maldini percaya sekarang adalah masa terbaik buat skuad Rossoneri merampas gelaran Raja Eropah yang telah dimenangi tujuh kali. Milan mara sebagai naib juara kumpulan E di belakang Chelsea dan lawan menanti mereka adalah Porto, Bayern Munich, Benfica, Manchester City, Real Madrid dan Tottenham. Ia adalah kali pertama Milan kepusingan kalah mati Liga Juara-Juara sejak 2013. Atlet wilayah Persekutuan meraih insentif bernilai 1.096 juta ringgit selepas pencapaian cemerlang mereka pada temasya dan kejohanan sepanjang tahun ini. Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan Datuk Seri Rosida Jafar berkata, Durian Runtuh itu adalah sebagai tanda penghargaan kepada atlet wilayah persekutuan. Katanya, antara atlet yang menerima insentif berkenaan adalah peserta Sukan Commonwealth ke-22 di Birmingham, Sukan Perpaduan Islam ke-5 di Konya, Sukan C ke-31 di Vietnam serta Sukan Malaysia Sukma ke-20 MSN 2022. Selain itu, atlet yang cemerlang pada kejohanan Muatai IFMA 2022, Liga Sepak Takraw 2022, kejohanan bola jaring B19 2022 dan Netball Super League 2022 turut diraihkan. Pada Sukma ke-20 pada September lalu, kontijen Weepers menduduki kedudukan tempat ketiga dengan memenangi 55 pingat emas, 68 perak dan 64 gangsa. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 5 November 2022. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Umairah Wahid. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.